Assalamualaikum geng. So Fight for Life di sini, aku akan main game Cast Animatronics untuk part 4. Dan untuk kali ni aku kena masuk kat tempat Ashif. So aku akan cuba yang terbaik lah, sebab part sebelum ni memang aku tak lepas. Okay, and then apa-apa pun, let's go guys. Ui, tak betul. Dandan je dia dekat situ. Mula-mula dah kena. Sekejap, sekejap, sekejap. Aku nak tutup pintu ni. Cepat. Use the battery pack to turn on the radio. Enter the HR shift. Oh, fuck me. Oh, hell no! Shit. Bila masa pula dia dekat situ guys. Ah. Bateri low pula. Fuck me. Cepat guys. Aduh. Cepat, cepat, cepat. Aku dengar lagi bunyi tapak kaki dia. A few moments later. Yo. Sekejap. Aku rasa macam ada animatronics lagi satu dekat belah sana. A few inches later. Nak tak nak aku kena cuba. Are you sure about that? LOL. Babi, kantoi. Bodoh. Bodoh. Sekejap. Oh my god. 2 hours later. Let's go. What? Yes, dia dah tak ada. Yes guys, kat sini aku rasa dah confirm dah. Alamak, pula dah. Kat mana agak kan cepat-cepat. Cepat bodoh. Fuck me. Oh my god. Babi. Memang sial. Kejap. Eh. Masuk. Shit. Aduh, susah guys. Enter the ash. What the fuck. Oh my god, I hate this game so much. Aku dengan tak ada baterinya kat tab aku. Aku nak masuk ke Ashif tu je. Cuba try keluar jap. Oh fuck me. Ui, dia mendekat lah. Cepat bodoh. Asyal. Yang penting dia dah caw guys. Aku akan cuba yang terbaik. Mana ni? Cepatlah bodoh. Fuck me. Cepatlah bodoh.
Yes, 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 guys. Yes, guys. I got this bitch, motherfucker. I need to answer the phone. Wait. Alright. The game dragged on, Bishop, and you played by the rules. I can't let you get away with the files. Okay, let me see. Siapa yang fail you know, kali ni? Aku sebenarnya tak berapa faham tau game ni dia. Macam aku mungkin pergi di sini and then dan ada virus ni infect kat semua robot ni, dan robot ni semua jahat, dan tu lah yang aku tahu. Alright. Find the key for the police station exit. Fuck me. Oh my god, guys. Tunggu jap. Ini apa tu? Sekejap, guys. Aku dah mula takut. Sekejap. What the? Janganlah, serius lah. Looks like it is the key card for some door. Wait, aku lift cepat-cepat building. Cepat, ciao, cepat. Lift the building mungkin kat sini kot. Aku tak pasti. Tapi aku cuba. Damn, the card isn't compatible with that what door. The fuck? LOL. Serius lah, guys. Fuck me. Sat. Serius lah, one of the animatronics yang mana agak-agak ni. Shit. Whoop. Kenapa dia bergerak? Pantak. Babi. Aku tersalah orang. Aku tersalah orang. Bodoh ah, babi. Fuck me. Shit. Fuck me. Wait. Alright. Sekarang aku faham. Sekarang aku baru faham. Kena suluh lampu dekat dia supaya dia tak attack aku rasanya. Kod. Wait, fuck me. Sanalah bodoh, aku nak masuk macam ni. Ui, seram bhai, kejap. Jangan cakap ada robot lain, bodoh. What? Jangan cakap sangkut. Tak ada, bukan sini. Shit, the door is locked. Fuck me. Dalam ni. Oh, nice. Looks like it is the key card for some door. Let's go, baby. Jap, aku nak tengok sekeliling dulu. Fuck me. LOL. Salah bodoh. Sekejap. Aduh, letih aku main sini. Sekejap. Uish. Fuck me. Oh, hell no. Fuck me. Jangan. Bodoh. LOL. Yang tu tak bergerak. Looks like it is the key card for some door. Ciao. Mesti confirm, wrong key, confirm. Damn.
compatible with that door. Jap. Sabar-sabar kita tenang dulu. Ada yang masih ada game ni. A few moments later. Nak tak nak aku kena ronda. Nak tak nak memang kena ronda. Stop. Oh, ada kat dia, ada kat dia. Eh, fuck me. Fuck me. Jangan bergerak. Shit. Last card, bro. Kita nak tak nak kena cuba kat atas orang dah mati, tahu tak? Oh, sial. Oh my god. Duh, dapat kena animatronic hidup memang susah. Tak ada, memang tak ada kat bilik ni. Eh, pantat. Duduk diam. Okey, sekejap. Fuh, nasib baik, boy. Kau ajak sia-sia aku mati. Oh my god. Kenapa dia dekat sini balik? One eternity later. Confirm dah ni. Tolonglah belakang dia, tolong belakang dia. Looks like it is the key. Okay, let's go, guys. Oh my god! Wow! Jap, relax. Relax, kita dah nak berjaya, guys. Yes. Yes guys, oh my god, I'm fucking success. Oh my god, nas aku dapat SK, ya Allah. Ah, bersyukurnya. Guys, aku tak percaya, at least aku dapat settlekan satu game. Oh my god. Ah. Damn. It's very pretty hard. Memang susah gila. Oh my godness. Fuck me. Yes guys, aku dapat settle juga game ni. Ah, nice. So guys, aku harap korang dapat enjoy game aku. Dan korang boleh subscribe channel aku, like video aku. Dan aku harap korang dapat share kat member-member korang. And insyaAllah aku ada masa aku akan main game horror lain. Tapi aku kena investigate dulu lah game apa yang sekarang popular. Aku tak tahu. Tapi apa pun, thank you guys. Okay, see ya.